Namar belak keluar beletriam. Nak patlon dongwe mui klawi kerukun teh. Hadu benda jalur narong cendong. Kini kucing cakap cerkai ketika kerukun teh kumpa pilih kini ke video. Kalau cakap ini kucing cakap kepada nak kerja mereka. Bat kebalat teh berukum ke saudara kota. Bat kini kucing cakap kalau jar wajan kui kepak. Kini kucing cakap cerkai kepala ngat ketika kerukun teh. Kam cem dari setiap kucing pakai laju teh mui klaw. Henry kedai kucing pakai laju kahi. Hak bakat kum ke jii kini ke video. Lai bakti kerukun teh kalau tur pelat cajan. Bat kucing lek seluruh jongka. Kalau warak penban ya kei ban pen bitar itu imun. Empat hadin pelabun ibu itu imun uladung dah kerengi ketika rukun teh. Henry bahabok empat kesudai tanah kepatulan. Empat kepatulan juga ketika rukun teh kalah syarah itu imun. Empat hakan ke video. Pelabun ibu sengau ke jing keren juga ni pembuan kiburan hari jaka. Empat watlah nak kelengkar rukun teh kalah lejem. Henry kepatulan empat kalah syarah itu imun. Oh my god, I got her. Oh my god. She has no pants on? Not anymore. Halor kene kijing jaka besar kai kapa kene kerukun teh kelamaan. Nak kelingki beri kibra nak kene kijaka kila pentem no shiki bor pulit. Empat hadian mana kelingki bor pulit kila pet sani bahai kene ke video. Kila lap. Bahkan ni berok kade kijing lek celur kete kerukun teh. Empat kepala warapa de kijing bitar itu imun. Kat kum keje itu jugi kat tu kene kibra kibala seki kene kijing jaka. Kila ong. Bau tiu mui juga ladori kena kerukun tiu lekan tinggi kaca sun. Bat kempoi perkhatsio bahkan di kerukun tiu kadang em. Henry bahabok nombor bukti mui juga kumdung sale di ketika kerukun tiu. Henry kalau sudah itu nak patulun. Kublesh buat.